Jatuh tadi oke tak sakit? Tak. Kalau jatuh lagi dia lepas yang punya. Jatuh penat. Betilah lain kali kalau penat. Okay, guys, kita nak sambung lagi praktis yang kedua dengan arah yang bertentangan daripada tadi. Tadi kita pusing kawanan kanan, sekarang ni kita pusing kawanan kiri pula. Dah, jom. Sini, berdiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Apa ni Mel rasa lah lebih sikit, laju-laju sikit ke? Cuba-cuba tu, cuba-cuba ini. Lepas ni kita main berdiri pula tau. Lain kali, lain kali. Dia main berdiri lagi best sebenarnya. Main berdiri, dekat kona tu baru duduk. Kalau kona berdiri, jatuh. Kona berdiri, ada juga kona berdiri. Tapi tengok keadaan kona. Tengok jenis kona. Kona macam-macam kona. Okay. Jom main. So sekarang ni, starting kat sini. Starting kat sini. Main pergi sana. Kona. Mai ambil terus, terus kona sini. Kona sini, lepas tu masuk sana, lepas tu sini, lepas tu ke sana. Sini pergi sana, pusing kan? Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Ke sana kan? Situ. Situ, situ. Okey. Tunggu apa jap, apa nak setting kamera. Okey. Go. Pandai kau sekulat tak jalan. Motor ni kalau pulas, dia tak jalan-jalan. Kali jalan terlalu laju. Jadi sesuai untuk budak-budak baru belajar. Sekarang ni kita praktis dengan arah bertentangan daripada tadi. Oh, macam ni lah. Nak belajar, nak hidupkan kona. Hey! Mel! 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 Jatuh. Ni ada bunyi. Salah. Woi! Aku boleh tak tengok. Panggil Mel tak tengok. Dia hang. Dekat tong ni tadi. Ha? Main terlajak. Main lalu sana. Balas lalu sini. Lalu sini? Lalu dalam balap, kawasan balap. Ni. Dalam kawasan ni. Kau nak pergi tong sana? Pergi tong sana. Lepas tu nak masuk tong tu ke? Main masuk dalam tong tu. Dalam kawasan tong tu. Masuk dalam. Lepas tu pergi sini. Pergi sini pula. Pergi sini. Jangan pergi sana. Dalam ni. Dalam. Kena masuk dalam. Berarti pergi sini. Masuk dalam. Lepas tu pusing balik. Tadi main terlajak ke sini je. Sini. Main terlalu sana. Oh. Sebenarnya Mel pusing situ, Mel kena lalu sini, dalam tong ni, dalam kawasan ni. Dalam. Lepas tu kena masuk. Okay, masuk dalam kawasan tu tong pula. U-turn lah. U-turn dekat tong ni. Dekat dalam tong ke dekat belakang tong yang kat situ? Ni lah tong ni. Mel pusing situ. Nah, lepas tu jangan pergi sana. Mel masuk dalam ni. Faham? Ni. Mel masuk sini, lepas tu baru pergi sana? Masuk jalan jalan biasa. Track biasa. Biasa Mel masuk. Okey. Mel baru-baru belajar itu hari. Okey. Mel tak pandai start lagi. Oh, pada. Okey, sekarang ni. Dah pergi sana. Dah pergi sana. Pusing dekat tong putih. Masuk dalam dalam ni. Okey. Masuk dalam ni, terus korang sana. Okey. Jangan pergi tong sana. Masuk dalam tong situ. Okey, masuk dalam, lepas tu pusing. Pusing. Okey, nanti bapa tunggu sini. Okey. Okay, go. Dia punya starting mengerikan. Masuk. Okay, faham pun. Okay, you turn.
Sini. Bang, ke sana. Tak payah sini. Bukan. Situ kan kawasan sana yang jangan bagi terlebih kalau main sana. Main kena masuk tong sini. Tak pun papa buat marking sini. Jap. Oh, rupanya dia keliru dekat tong 2 ni. Main keliru dekat tong 2 ni eh. Ha, dia kena masuk sini sebenarnya. Ha, main masuk dalam kawasan tong ni. Oh. Mel ingat kan dia dah ke sini, okay, lepas ke ni, sini. Setiap tong yang Mel confuse, Mel pandang papa. Papa akan panggil. Tahu? Pastikan Mel kena sentiasa pandang memandang. Ha, jangan duduk bawah aje. Okey, nanti Mel U-turn, Mel masuk dalam tong ni. Masuk tong 2 sini. Ha. Satu ke sana. Ah, tu pergi sana, tong sana. Masuk track biasa. Rek tak cun guys. Kalau ada tali apa semua kan, mungkin dia senang. Tadi kat sini ada dua tong sana. Itu yang dia confuse tu. Baik, lajunya slow sikit. Kata lajak lah. Belajar masuk corner lagi. Oh, jadi, jadi. Jelas. Bagi dia ingat corner kat mana. Lepas baru kita pelan-pelan ajar dia masuk corner kat mana lebih laju, mana lebih cepat. Kat sini, ya. Lebih jadi tak banyak main break. Dia banyak main ajar. Mengarah ke motor tu turun sendiri. InsyaAllah saya ada rezeki nanti kita cari. Pelan, pelan, slow. Nak corner kan, slow lah. Oh, nampak gaya belakang macam angin. Pelan, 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 pelan.
Slow sikit nak guna kan. Masa tak nak guna.